eh okay, so untuk chapter 6 kita ada dua jenis data kita ada ungroup data dan satu lagi kita ada uh, group data okey so untuk hari, untuk video kali ni kita akan bincang tentang ungroup data dulu okey dan kita akan cover semualah okey semuanya berkaitan dengan uh, ungroup data okey nanti satu lagi video adalah untuk group data okey so ungroup data adalah data yang ataupun sebenarnya dia data tak terkumpul okey yang mana data tu dia dalam dalam raw data macam ni lah Okay, for example, here we have, let's say we have uh, the height of 15 students from the class S1-T7. Okay, so dia bagi kat sini ada 15 ketinggian pelajar lah. Okay, ada 15. Okay, so let's say for this data, apa yang kita nak cari? First, kita nak cari, kita nak construct the stem and leaf diagram. So, kemudian kita nak cari mean, mode median, quartile, percentile and then we want to sketch the box and whisker plot. Kemudian kita nak cari variance, standard deviation and then we want to comment about the distribution. Alright, so kita pergi satu-satu eh. Alright, so data kat sini, kalau kita tengok dia adalah ungroup lah. Okay, dan dia belum tersusun lagi eh. Alright, so first step bila kita dapat ungroup data ni, kita kena susun dulu. Kita kena arrange. Okay, so arrange tu dalam ascending order lah. Okay, dalam turutan menaik. Alright, so tengoklah kita ambil yang paling kecil dulu. Yang paling kecil adalah 145 ni. Okay, so that will be our first data. Kemudian uh, 149 and so on lah. Okay, uh, so kita susun biar kita dapat dalam uh, ascending order. Alright, so data ni saya dah susun. Okay, this is the uh, in ascending order. Okay, so bila kita dah ada ascending order ni baru kita boleh uh, form dalam bentuk stem and uh, leaf diagram. Uh, so, untuk stem and leaf diagram ni Biasanya kita akan pecahkan lah okay, Kita punya data tu kepada dua bahagian okay. uh, Satu bahagian akan jadi stem Satu bahagian akan jadi leaf okay, So, kebiasaannya Kita akan ambil leaf ni Yang satu digit di belakang ni lah Akan jadi dia punya uh, leaf So, yang depannya akan jadi uh, stem Alright, so kalau kita tengok sini, kita punya stem ni akan ada empat lah. Okay, sebab depan ni dia akan start dengan 1, 4, kemudian 1, 5, 1, 6 and 1, 7. So, kita akan ada uh, 4 stem. Okay, yang pertama adalah 1, 4. Okay, 1, 5, 1, 6 and 1, 7. Okey dan untuk leaf ni kita akan masukkan dia punya ataupun kita akan sanding balik dia punya uh, digit yang terakhir tu lah. Right, so data yang pertama adalah 1, 4, 5 So kita tulis untuk leave kat sini 5 Okay, and then the second data is 1, 4, 9 So kita tulis 9 je Okay, so habis untuk 1, 4 Okay, the third data is 1, 5 So kat bawah ni lah Okay, dia 1, 5, 2 Sambil belakang je 1, 5, 2 and Then 1, 5, 4 Okay, 5, 7 uh, 8 Okay, dan pastikan uh, kita punya susunan tu dalam uh, kolom yang sama besar lah, eh. Alright, so untuk 1, 6, okay, kita ada 1, 6, 0, 0, 1, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 89, Okay, so untuk stem and leaf diagram ni kita perlukan satu lagi benda which is we need a key. So key ni adalah cara ni kita nak baca stem and leaf diagram ni lah sebab data asal tu dia dah kita dah ubah suai. Ha, so kita je yang tahu yang faham apa maksud okay, stem and leaf diagram ni. Ha, so kita kena, kena tulis lah apa maksudnya. Okay, bentang kebiasaan ni kita ambil yang the first ni lah. Okay, the first uh, stem and leaf tu okey yang first tu ada 14 dengan 5 ni uh, so kita kena bagi tahu dia punya maksud dia means okey means okey 145 cm okey sebab mungkin ni kita boleh ada stem and leaf diagram yang lebih kurang sama uh, 1 145 uh, ni boleh mungkin bermaksud uh, 14.5 okey uh, so kita kena bagi lah dia punya maksud eh for our stem and leaf diagram. Alright, so itu adalah untuk stem and leaf diagram. Okay, second we want to find the mean. Okay, so mean adalah purata. Eh. So purata ni senang je. Kita tambah semua bahagi dengan bilangan data ataupun kalau formula dia adalah okay, x bar ni adalah simbol untuk mean. So mean is the summation of x divided by n. Okay, yang mana summation of x tu adalah kita tambah semua data kita lah. Maksudnya, 145 plus 149 plus 152 plus 154 plus 155 semua tu lah eh. Okay, sampai last kali 170. Okay, dan semua ni kita bahagi dengan uh, 15. Okay, so yang atas tu kita total semua sekali sama dengan uh, 2388 okey dan bahagi dengan 15 ah uh, ni tekan je calculator kita akan dapat nilai dia sama dengan uh, 159.2 cm right so the mean ataupun the average is 159.2 cm Okey, uh, so itu untuk cari mean. So ni simple je eh? untuk ungroup data senang je. Okey, kemudian kita nak cari mode. Okay, mode adalah the uh, data yang berulang banyak kalilah. Okay, so kalau kita tengok dalam kita punya data ni, kita tengok ada tak yang berulang. So, yang berulang ni adalah 160 ni dia ada dua. Okay, uh, so ni akan jadi kita punya mode lah. So, for this data, our mode is 160. Okay, uh, so ada satu je mode. Okay, kalau contohlah, data kita ni ada dua. Yang berulang tu ada dua benda Contohnya 160 dengan 167 Contoh lah eh So kalau macam case macam ni Kita ada dua mode lah okay, Kita ada mode kita 160 dan juga 167 Okay Tapi kalau tak ada yang berulang Maksudnya tak ada mode eh So yang ni ada satu je lah mode kita 160 Okay so yang tu untuk mode Kemudian median Okay, so untuk median, kuatan and percentile ni sebenarnya cara cara dia lebih kurang sama je. Okay, yang mana kalau untuk, uh, kita kena tahu lah kalau kuatan ni kita nak bahagi N tu dengan apa eh. Uh, kalau median ni, okay, Q2 ni kita akan bahagi dengan 1 over 2. Sebab median ni dia nilai di tengah-tengah. Okay, uh, so kita kira R dulu. Okay, kita nak cari punya position dulu. Um, ah, uh, so dia half times n. So n kita adalah 15. So 1 over 2 times 15 dia sama dengan 7.5. Alright. So sini kita dapat not integer eh. Bukan nombor bulat. Ah, uh, so kalau bukan integer kita akan round okay, to the next integer. Okay. Ini uh, ni kalau kita dapat bukan kalau dalam perpuluhan lah. So, macam ni 7.5 ni dia akan jadi 8. So, that's mean Q2 ataupun the median is the 8th place ataupun the 8th observation. Alright, so nak cari tempat ke-8 ni kita ambil daripada data kita ni lah. Kita kira daripada depan ni. Okay, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ni data yang ke-8 Okay, so its observation is 160. Jadi median kita adalah 160 160 cm. Okay, so untuk uh, median. Okay, sama juga untuk Q1 and juga Q3 eh ataupun the quartile. Okay, uh, untuk Q1 kalau tadi median kita bahagi 1 per 2 kan. Ha, uh, kita darab 1 per 2. Untuk first quartile kita darab dengan 1 per 4. Okay, so 1 over 4 times n which is 15. So, this is equals to 3.75. Uh, still not integer. Uh, jadi, kalau bukan integer, kita akan round to the next integer. So, dia akan jadi 4. So, that's mean the first quartile is at the fourth place. Okay, tempat yang keempat. Ha so kita tengoklah dan kita benda data ni tempat yang keempat tu adalah 1 2 3 4 okey 154 okey cm so this is our uh, first quartile and for the third quartile ha uh, kalau first quartile 1 over 4 okay, third quartile ni 3 over 4 okey times n ha uh, so dia 3 over 4 times 15 So, yang ni dia sama dengan 11.25. Uh, still not integer. Okay. Uh, jadi, kalau bukan integer ni, kita akan round to the next integer. Uh, so, 11.25 ni dia akan jadi 12. Okay. So, sini uh, kita round ni bukan macam round nombor lah eh. Kalau round nombor ni jadi 11 ni. Uh, tapi, yang ni kita round to the next integer. Maksudnya, kalau dia perpuluhan tu kena ambil... Uh, nombor selepas tu lah senang nak senangnya ambil nombor selepas tu okay which is 12 okay so Q3 ni adalah uh, the 12th place ataupun the 12th observation alright so kita lah daripada kita punya data ni tempat yang ke-12 kini okay, 4 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Okay, 12, 167 Okey, so ni adalah uh, third quartile alright, so kita ada dapat first and third quartile Okay, next is percentile eh. so yang ni soalan ni disuruh cari 20th and 60th percentile Okay, so percentile pun lebih kurang sama je macam uh, quartile tadi ok, uh, beza dia adalah kat depan tu kita nak kena darab dengan apa eh So, untuk persentan ni dia akan ambil kita punya nombor tu which is 20. So, ni divided by 100 times n. Ha, kalau P20, 20 over 100 lah. Kalau P30, 30 over 100. Okay, and so on. Alright, so sini dia 20 over 100 times 15. So, dia boleh kita kira dia sama dengan 3. Alright, so kali ni kita dapat integer. Alright, so kalau integer... Uh, kita tak ambil directly this integer lah to be our P20 tu eh. Uh, so, the integer kita kena ambil dia punya average. Okay, kita ambil, kena ambil third place. Okay, third observation plus the next observation which is fourth observation. Okay, and then kita ambil average dia kita divide by 2. Alright, so sini kalau kita tengok uh, third is 152 uh, and the fourth place is 154. Uh, so, 152 plus 154 divided by 2. Okay, so ni sama dengan 153 cm lah. Okay, uh, so ingat eh, kalau, kalau dapat perpuluhan, round to the next integer. Tapi kalau dapat integer, kita kena ambil dia punya average. Alright, sama juga untuk P60. Uh, kalau P20 tadi, 20 over 100. So, P60 is 60 over 100 times n. Okay, so sini dia akan jadi uh, sama dengan 9. Eh. Okay, still integer. Uh, so, dalam integer, kita akan ambil average. So, P60 is 9th place plus 10th place divided by 2. Okay, so tempat yang ke-9, 160. Tempat yang ke-10, 161. Okay, tambah bahagi 2. Ini sama dengan 160.5 cm. Okay, so ikutlah kalau persentil berapa pun. macam inilah cara dia eh, untuk ungroup data. Alright, so kita dah settle sampai uh, percentile. Okay, next is we want to plot the box and whisker plot Ok so box and whisker plot Kalau kita nak plot kita kena ada tujuh benda lah okay, yang pertama kita kena ada mean uh, Minimum, maximum Ok Q1, Q2, Q3 ni kita dah cari tadi uh, ha, So ambil balik je lah Ok so Q1 is 154 Q2 ataupun the median 160 Q3 167 Ok minimum maximum ni kita tengok dekat kita punya data tu lah Ambil yang paling kecil dan yang paling besar So minimum dia 100, 45 dan maksimum dia 170. Okey, so ni lima benda. Yang pertama, so kita ada dua benda lagi yang kita kena cari. Okey, kita kena cari uh, Q1 dan juga Q uh, sorry, uh, lower inner fence dan juga upper inner fence. Okey, lif tu stand for lower inner fence. Okey, dan UIF ni stand for upper inner fence. So, ada tujuh benda lah. Okey, lima benda kita dah ada. So, kena cari lagi dua ni. Okey, so formula lower inner fence is Q1 minus 1.5. Okey, Q3 minus Q1. Ataupun Q3 minus Q1 ni juga dikenali sebagai interquartile range. Okey, sebab tu ada setengah buku dia tulis Q1 minus 1.5 IQR. Ha, maksudnya Q3 minus Q1 lah tu. Ok, so kita just substitute dia punya value kat sini. Q1 is 154 minus 1.5. Ok, Q3 is 167. And Q1, 154. Ok, so ni tekan je calculator, kita akan dapat nilai dia sama dengan uh, 134.5. Okey, itu untuk... Uh, lower inner fence okay, Dan upper inner fence Formula dia Q3 plus 1.5 Q3 minus Q1 Ataupun uh, IQR di situ So masukkan je nilai 167 for Q3 plus 1.5 times Q3 167 minus 154 Ok so sini kalau kita kira dia sama dengan 186.5. Okay, so kita dah ada tujuh benda tu. Okay, minimum, maximum, Q1, Q2, Q3, lower inner fence dan juga upper inner fence. So, sekarang kita boleh mula untuk sketch kita punya uh, box and whisker plot. Alright, so untuk box and whisker ni, uh, biasanya kita akan buat dia tu atas kertas graph lah eh. So, sini tak ada kertas graph, kita just sketch sahaja. Alright, so first kita buat horizontal line ataupun the axis for the x-axis. Okey, dan sini kita kena buat scale lah eh. Dia punya skala tu biar okey kalau atas kertas graf tu kena kena determine lah the scale. Okey. Ha, uh, okay, mungkin nak buat uh, 5 unit 5 unit. Okey. Ha, uh, so sini saya buat 5 unit 5 unit lah. Okey, sebab yang paling kecil sini adalah 134.5 dan paling besar 186.5. So saya buat 5 unit 5 unit. <coughs> Alright, so kita start dengan 1, 3,

Okay, so untuk nak sketch box and whisker ni Okay, untuk lima benda yang pertama ni Minimum, maximum, Q1, Q2, Q3 Kita akan buat vertical line Okay, based on dia punya nilai lah Alright, so di sini dia punya minimum dia adalah 145 Okay, kat sini So, buat je vertical line Okay, untuk minimum 145 Kemudian dia punya maximum dia 170 kat sini Vertical line Okay, kemudian dia punya Q1 154 So lebih kurang kat sini lah Ok Q1 Kemudian Q2 160 Sini And then Q3 167 Ok mungkin kat sini lah kot Kita Atas sikit pada 165 ni Okay, so untuk uh, Q1 sampai Q3 ni kita akan form the box. Okay, so ni akan jadi kita punya box. And then untuk maximum minimum ni kita just buat satu garisan horizontally untuk jadi dia punya uh, whisker. Okay, so jadilah kita punya box and whisker. Kemudian kita boleh tambah lagi kita punya lower inner fence. Okay, buat garis putus-putus ni. Okay, 1, 3, 4.5. Dan satu lagi upper inner fence kita... Uh, 186.5 So atas sikit lah pada 185 tu Ah, So ni lower inner fence Yang ini upper inner fence Ah, So sini 134.5 Sini 186.5 Okay, so siap lah kita punya um, box and whisker plot eh. Alright, so next is variance. Alright, so formula variance untuk ungroup data is summation of x square minus summation of x square divided by n okay, dan semua sekali divide by n minus 1. Okay, so summation of x ni kita dah ada tadi waktu kita cari mean tadi. Okay, dah ada. Okay, dan n kita tahu which is 15. Okay, dan kita kena cari satu lagi lah which is the summation of x square. Alright, so macam mana dapat summation of x square ni, dia adalah each data tu kita kena square dulu. Maksudnya, macam tadi eh, first data kita 145 uh, ni kita square. Plus the second data 149. Okay, square. Dan semualah data tu kita square. Okay, tambah semua. Okay, dan uh, kita akan dapat uh, nilai ada di sini 380948 ni. Okay, for summation of x of x square. Alright, so bila semua maklumat tu dah ada, kita just masuk je lah ke dalam formula ni. So, summation of x square is 380948 minus summation of x is 2388. Okay, kita squarekan dia. Divided by n which is 15. Dan semua ni sekali kita divide by 15 minus 1 ataupun divide by 14. Okey so tekan je kalkulator so nilai dia sama dengan 55.6. Okey so ni adalah kita punya variance. So variance simbol dia S squared. Alright. So kalau dah ada variance kita boleh cari dia punya standard deviation sebab standard deviation ni adalah square root of variance. Ha so senang je. Kita just ambil nilai variance tu kita square rootkan. Ha so ni adalah square root of 55.6. Okay, so kalau kita tekan calculator, kita dapat dia sama dengan 7.457. Okay, so this is our uh, standard deviation. Okay, uh, so setel untuk uh, okay, variance standard deviation ni adalah um, uh, measure of disperse. Okay, yang atas-atas ni adalah measure of location. Okay, so last kali adalah kita nak comment about the distribution. So, ni kita nak comment ni, kita boleh ambil daripada banyak tempat lah. First kali, kita boleh tengok daripada kita punya stem and leaf diagram ni. Alright, so kita, ha, ni mungkin tak apa nampak lah eh. Ha, tapi kita nampak data tu dia berat ke sebelah, ke sebelah kanan. Eh, sorry, sebelah kiri. Okay, ataupun kalau saya terbalikkan, kita akan nampak banyak benda tu kat sebelah kiri. Okey, Alright, so kalau data berat ke sebelah kiri ni, cara dia kita tengok ekor dia panjang sebelah mana lah. Okay. Uh, so, ekor dia... Uh, dia pun susah kat nampak ni eh. Uh, sebenarnya mudah dia daripada ni lah, stem and leaf diagram ni. Kita tengok whisker tu panjang sebelah mana. Okay. Uh, so, data kita ni whisker dia tu panjang sebelah. Sebelah kiri. So, kalau panjang sebelah kiri ni maksudnya dia adalah... Uh, negatively skewed lah. Okay, the data is uh, negatively skewed. Okay. Ha uh, maksudnya data tu macam ni. Okay. Ha uh, so uh, dia punya tu adalah kita tengok ekor, lah. ekor dia ke arah mana okey kalau ekor dia panjang ke sebelah uh, ke sebelah kiri maksudnya dia negatively skewed okey uh, so kita punya data ni kita nampaklah whisker kita tu dia panjang sebelah kiri so dia akan uh, uh, negatively skewed jadi kalau misai tu dia panjang sebelah kanan dia akan uh, positively skewed Okay, uh, so that is for the uh, ungroup data.